Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kita berjumpa lagi uh, untuk kelas ASK tingkatan 3. Okay, hari ini kita masih lagi di bab yang ketiga iaitu algoritma. Standard kandungan 3.1 iaitu pembangunan algoritma. Standard pembelajaran 3.1.4 iaitu mengesan dan membaiki ralat dalam sudut kod dan melukis carta alir bagi menyelesaikan masalah yang melibatkan search dan sort. Di akhir pembelajaran, pelajar dapat mengesan dan membaiki ralat dalam sudut kod dan carta alir dan melukis carta alir bagi menyelesaikan masalah yang melibatkan search dan sort. Okey, sedikit nota ringkas di sini. Pertama, atur cara atur cara yang dibangunkan tidak dapat menghasilkan output yang dikehendaki. Jika terdapat ralat semasa menulis sudoku dan melukis carta alir Hina keyword dia kat sini ni. Ralat. Jika ada ralat, maka kita tidak dapat menghasilkan output yang dikehendaki. Yang kedua, sudukut dan serta alir disemak terlebih dahulu sebelum atur cara diuji supaya semua ralat dapat dikesan dan Dibaiki. ikut dan jata alir disemak terlebih dahulu sebelum atur cara diuji supaya semua ralat dapat dikesan dan dibaiki. Bukan saja kita dapat mengesan ralat-ralat ah, ni lepas kita kesan masalah tersebut kemudian kita perlu baiki. Okey, tiga. Jenis-jenis teknik semakan yang digunakan untuk mengesan ralat ni ialah Okey, yang ni cikgu rasa familiar. Tingkatan dua pun dah disebut dah. Tingkatan satu pun ada. Nah. Cuma ulangan untuk tingkatan tiga. Pertama, jenis-jenis uh, okay, jenis teknik semakan uh, untuk mengesan ralat ni ialah pertama semakan meja dan yang kedua semakan langkah demi langkah. Okey, semakkan langkah demi langkah ni maksudnya kita akan semak segmen kod tu baris demi baris. Manakala kalau semakkan meja ni kita cuba bandingkan antara output yang kita kehendaki dengan output yang kita dapat. Nah, bandingkan. Okey, bila tak sama hasil perbandingan tu kalau tak sama yang dikehendaki dan yang kita perolehi tu, maka mesti ada something wrong ataupun ralat pada segmen kod kita. Okey, yang keempat, mengesan dan membaiki ralat bagi penyelesaian masalah yang melibatkan search. Dan B ini mengesan dan membaiki ralat bagi penyelesaian yang melibatkan sort. Okey, dalam latihan ni cikgu bawa akan kepada kamu dua jenis ralat, eh, dua jenis segmen kod yang mempunyai ralat eh pertama melibatkan search dan yang kedua melibatkan sort. Okey, mari kita tengok contoh yang uh, ataupun soalan yang pertama ni. Mengesan dan membaiki ralat bagi penyelesaian masalah yang melibatkan search. Okey. Situasi dia Chandran merupakan seorang guru tuition separuh masa dan mengajar subjek matematik. Berdasarkan senarai markah yang ada, dia ingin mengetahui pelajar yang mendapat markah terendah dalam ujian yang diberikannya dengan menggunakan teknik linear search. Okey, dia ingin buat apa? Mengetahui pelajar yang mendapat markah terendah. Menggunakan teknik linear search Okey kita tahu kalau teknik linear search, linear search ni ialah satu senarai panjang kita akan buat carian daripada item pertama sampai item terakhir Okey berikut merupakan sudokut dan carta alir yang telah dihasilkannya Kena pasti ralat yang ada dan baiki semula ralat tersebut dengan menulis semula sudukut dan carta alir baharu dalam ruangan yang disediakan. Uh, tengok sudukut ni mula. Setkan senarai L sama dengan uh, dalam kurungan ni adalah senarai item. Pertama sekali kita perlu bilang dulu senarai item ni ada berapa. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas dua belas, so n sama dengan dua belas. kita tengok nombor empat ni, n setkan n sama dengan sebelas betul ke? salah, nah n eh n dia nilai n dia ialah dua belas. okey, kita balik ke nombor tiga ni, istilah pemulih ubah i, n dan t, di mana i ni ialah kedudukan item, n bilangan item dan t ialah nilai item yang dimasukkan oleh pengguna. Okey, setkan I sama dengan kosong. Eh, maksudnya, L kosong ni ataupun dudukan item pertama ni ialah L kosong ni 95. Okey. Masukkan nilai carian T yang ini dimasukkan oleh pengguna input while I kecil daripada N Okay, kita tengok nombor tujuh. While i besar daripada n. Okey, apa masuk kat sini I tu ialah uh, n dia dua belas, <coughs> jadi i ialah tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas, tujuh belas, empat belas, belas, ke ataslah. Okey, tetapi nilai i sebenarnya ialah ni dimulakan dengan kosong, jadi kosong ni kan kosong dengan dua belas, kosong ni ialah n ni dua belas kosong pun dah kecil pada 12 kan. Jadi apa yang salah di bahagian ni ialah simbol ni. Simbol perbandingan ni. Sepatutnya ia kecil daripada N. Okey, sebab nilai I ni akan jadi antara I kosong sampailah I sama dengan 11. Nah, sebab itemnya semua sekali ialah 12. Okey, jika Li sama dengan T, maksudnya kedudukan I ni, contohnya kat sini, Li. I yang pertama tadi ialah L0. L0 ni berapa? 95. Okey. Yang dimasukkan oleh pengguna, contohnya kalau 95 juga, maksudnya dia samalah. Ha, um. Okay, sebab T ni ialah input yang dimasukkan oleh pengguna. L ni adalah kedudukan item bagi tempat yang, per, contohnya kat sini kalau mula dengan kosong, ialah kedudukan item yang pertama. Okay, kalau sama, papar item ada dalam senarai. Jika tidak, maksudnya jika L, tak sama dengan input yang dimasukkan oleh pengguna tu, kira I sama dengan I tambah satu. Maksudnya tambah satu lagi pada I ni. Okay, dan ulang. Nah, 7.2 ni tamat jika. Maksudnya while kat sini, maksudnya dia adalah u ulangan. Jadi, kena ulang. Sekarang ni, I ni dah ditambah 1 daripada kosong dah jadi 1. Nah, kosong tambah 1, 1. Jadi, 1 ni kecil daripada 12? Ya. Kalau ya, uh, jika buat perbandingan di sini jika LI sama dengan T pakar item dalam senarai jika tidak tambah satu lagi pada I ni okey benda ni akan gerotik sehingga jumpa item yang ditemui uh, sehingga jumpa item yang dicari okey yang kedua, uh, kedua kat sini ada satu lagi jika I kecil dan sama dengan N di sini cikgu letakkan merah supaya nampak bahagian yang cikgu buat, betulkan Okey, di sini ada satu lagi uh, ralat di sini iaitu uh, papar item ada dalam senarai. Okey, jika lah, jika li ni sama dengan t iaitu input yang dimasukkan oleh pengguna, selepas papar item dalam senarai, dia akan pergi ke mana? Dia akan pergi ke mana? Uh, dia akan tamat kan? Selesai. Jadi bila selesai, kita buat apa kat sini? Apa yang berlaku di sini ialah... 7.1.2 ni langkau ke langkah 9 Okey, 7.1.2 langkau ke langkah 9 iaitu Okay, selesai carian kita Okay, selesai untuk uh, Ulangan while ni Sekarang Jika, satu lagi Jika I kecil dan Sama dengan N Betul ke yang ni? Kecil dan sama dengan N Kalau dah atas ni dah kecil Bawah ni, dia akan jadi Besar daripada Nah Okay, Tulan kat sini besar dan Sama dengan N Simbol ni okay, Jika I besar dan Sama dengan N Papar item Tiada dalam Senarai Kemudian Lepas papar Okey, disebabkan atas ni ada jika, jadi kita perlukan, kita perlu tamat jika. Okey, tamat jika ni. Kemudian baru tamat. Okey, baik sekarang kita tengok sudut kod. Okey, setkan senarai L sama macam ni. Kan sama satu senarai panjang macam ni. Ijtihad pun boleh ubah I and T. Setkan N sama dengan 11 sama macam tadi. N dia sepatutnya ialah 12 sebab dia ada 12 item. Setkan I sama dengan kosong masukkan nilai carian T. Okay, pengguna akan masukkan. Kemudian I besar sama dengan N. Sama macam tadi lah. Kesalahan dia sini. Okey, jika I kecil daripada N. baru kita buat perbandingan antara LI dengan nilai T yang dimasukkan oleh pengguna tu. Okey, jika sama papar item ada dalam senarai. Okey, kita okay, kalau kita tengok kat sini lepas daripada papar item ada dalam senarai ini, dia tak tak ada uh, arrow ke mana-mana nampak tak? Dia duduk kat sini macam tergantung. Sekarang ni kita nak bagi dia tamat nah. Jadi kita ambil arrow nah kita buat satu garis arrow nah hiru daripada sini terus ke sini. Maksudnya tamat. Hmm, pergi ke flu yeah, flow untuk tamat. Eh. Okey, cikgu letak dekat kalau merah ke situ. Tamat. Okey. Jika tidak, jika tidak, I sama dengan I tambah satu. Kemudian dia akan ulang ulangan while kat sini nah. dia akan ulang buat pembandingan i adakah i kecil daripada n okey seterusnya jika i ni bus, uh, i kecil daripada n ya yeah. okey jika tidak Ketidak tu maksudnya I besar dan ataupun sama dengan N ni. Maka kita kena buat apa? Hapar item tiada dalam senarai. Sekali lagi output ni dia tergantung kat sini. Dia tak ada anak panah penghabisan. Jadi kita letak dekat sini satu. Hero ke tamat. Okay. Okey, itu sahaja untuk uh, catak alir dan sudut untuk search ni. Okey, seterusnya soalan yang kedua. Mengesan dan membaiki ralat bagi penyelesaian masalah yang melibatkan salt Okey. Pengambilan kalori dalam diet seharian tidak boleh diambil secara berlebihan kerana ianya tidak bagus untuk kesihatan. Jadi, Encik Faris perlu memaparkan nilai kalori bagi setiap makanan yang dijual di gerainya. Dia juga perlu menyusun nilai kalori tersebut dalam tertib menurun supaya mudah untuk pelanggan menyemak dan mengira jumlah kalori bagi setiap makanan. So, kat sini keyword dia ialah menyusun nilai kalori tersebut dalam tertib menurun. Berikut merupakan sudukut dan carta alir yang telah dihasilkan oleh Encik Faris untuk mengisih nilai-nilai kalori tersebut dengan menggunakan teknik bubble sort. Namun, terdapat ralat yang wujud dalam kedua-duanya. Kena pasti ralat yang ada dan baiki semula ralat tersebut dengan menulis semula sudukut dan carta alir yang baru sekarang ni. Dia gunakan teknik apa? Teknik menyusun ni atau menyusun secara teknik bubble sort. Okey, kita semak dulu sudu kod mula. Setkan senarai L. Setkan ni senarai L. Okey, satu senarai panjang ni. Kalau kat sini, pertama sekali kita bilang lah dulu. Nah, nak pastikan betul nilai N tu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas dan empat belas. Okey, jadi setkan N sama dengan empat belas. Betul lah kat sini. Isyarat boleh ubah N, I, G, and M. Okey sekarang ni sebelum tu kita kena faham dulu bubble sort ni. masuk bubble sort ni iaitu kita susun dengan cara kita bandingkan item pertama dengan item kedua dahulu, kemudian item kedua dengan item ketiga, item ketiga dengan item keempat dan seterusnya. Setkan N sama dengan 14. Setkan I sama dengan kosong. Setkan temp sama dengan kosong. Okey, kita kena faham dulu apa maksud I di sini. I di sini ialah bilangan gelaran. Maksud, so, sekarang ni I kecil daripada N tolak 1 bermaksud I ni antara kosong sehingga 12 sahaja. Nah, ha? I sama kosong sehingga I sama dengan 12. Maksudnya dia berlaku maksimum 12 kali lelaran. Setkan J sama dengan kosong. Kedudukan item. Okey, kalau yang tadi ni jangan keliru lah. Kalau yang soalan tadi ni I tu ialah kedudukan item. Tetapi dalam bubble sort ni J ialah kedudukan item. Di sini ada satu silakan di sini ralat iaitu j sama dengan kosong kerana sepatutnya j perlu sama dengan j sama satu terbaiki kat sini iaitu j sama dengan kosong 4j kecil daripada n tolak i tolak satu 4j kecil daripada n tolak i tolak satu Iaitu N ni ialah bilangan item, tolak bilangan delaran, tolak 1. Yang ni kat sini 4 ni maksud dia adalah ulangan 4. So ada satu jika jika LJ, syarat yang kedua ni jika LJ besar daripada LJ tambah 1. LG besar daripada LG tambah satu. Okay, di sini ada sedikit kebetulan di situ. mana simbol yang sepatutnya di sini ialah kecil lah LG sebabnya kecil daripada LG tolak satu. Sebab kita mulakan dengan kedudukan yang awal. Dengan kedudukan kosong ke atas lah. So, I kecil daripada Lj tambah 1. Kita gemerahkan di sini supaya nampak perbezaan ya. LJ kecil daripada LJ tambah 1. Kena buat apa? Maksudnya kat sini apa? Dia bandingkan antara LJ sebelah kiri dengan LJ kedudukan LJ sebelah kanan item sebelah kiri dan item sebelah kanan dia bandingkan dekat kat sini okey kita kena eh uh, cuba highlight sikit kat sini okey di sini dia kata dalam teknik menurun okey teknik menurun jika teknik menurun sepatutnya LJ di sebelah kiri lebih besar daripada LG di sebelah kanan. Okay, itu sepatutnya. Kita okay, kata kat sini jika LJ kurang daripada LJ tambah satu. Maksudnya sebelah kiri itu kecil daripada sebelah kanan. So apa kita perlu buat ialah kita perlu tukar kedudukan item tu. Okey. Kena buat apa? Temp sama dengan LJ. Okey di sini kita simpan sementara nilai LJ tu. So, LJ sama dengan LJ tambah 1. Okay, di sini adalah proses penukaran kedudukan item. Okay, dan satu lagi di sini. LJ tambah 1. L C tambah satu ni pun kita simpan secara sementara sama dengan temp itu kita simpan secara sementara. Okay. Tamat jika. Okay, tamat jika ni kemudian tujuh dua tiga kira kira. Ini okay, sama dengan P tambah 1. Okey, maksudnya kira J sama dengan J tambah 1. Iaitu kita tambah 1 lagi nilai J tu. Maknanya dia akan uh, bergerak ataupun dia akan buat perbandingan untuk item yang kedua dan yang ketiga. 4 di sini maksudnya dia uh, akan ulang sebanyak sebanyak itu telah disebab for ni maksudnya ialah ulangan yang telah ditetapkan bilangannya. So di sini ada berapa kali ulangan yang dia akan berlaku di sini kita ambil yang ni. N tolak I tolak 1 yang pertama ni dulu. N 14 tolak I 0 tolak 1 iaitu 13. So dia akan berlaku ulangan nah, C kecil daripada 13. So ada 12 kali lelaran. Habis aku lelaran ni, kira I sama dengan I tambah 1. Tu, uh, jika G ni ialah kedudukan item, I ni pula ialah bilangan lelaran tu. Okay, dan last sekali sebelum tamat ni ialah dia akan papar senarai baru. Papar senarai baru dan last sekali ialah tamat. Okay, mari kita tengok carta alir. Mula setkan senarai L sama dengan senarai berikut. Isyihar memboleh ubah N, I, K and Tem. Setkan N sama dengan 14. Setkan I itu bilangan lelaran bermula dengan kosong. Dan setkan Tem pun sama dengan kosong. I kecil daripada N tolak 1. Ya, jika ya, setkan j kosong Ok, di sini ada satu pembetulan atau alat Di mana j ni kita perlu mulakan dengan kosong Item pertama nilai kedudukan dia ialah kosong Nilai kedudukan Cara yang kedua di sini ni J kecil daripada n, tolak i, tolak i satu Jika ya Kita perlu bandingkan item yang kiri dengan item sebelah kanan di sini dia tanya adakah item kiri besar daripada item kanan di sini jika kita nak buat penukaran penukaran kedudukan tu kita kena tanya soalan yang sebaliknya adakah yang C Kecil daripada LJ tambah 1. Maksudnya adakah sebelah kiri tu kecil daripada sebelah kanan. So, Pensahian yang kita perlu buat di sini ialah kita perlu susun item tu secara menurun. Menurun maksudnya sebelah kiri akan besar daripada sebelah kanan. So sekarang kita akan buat perbandingan antara nombor sebelah kiri dengan nombor sebelah kanan tu. Okey, jika sebelah kiri kecil daripada sebelah kanan, maka kita perlu buat penukaran nombor. Ataupun penukaran item tu lah. So, di sini. Uh, pertama sekali kita temp dulu LJ. Sebelah. LJ sama dengan LJ tambah satu. Okey, di sini kita tambah satu lagi. LJ tambah satu sama dengan... M. Kita save sementara lah. Save sementara kedudukan yang telah diubah ini. Adakah LJ kecil daripada LJ tambah 1? Tidak. Tidak bermaksud di sini ialah LJ sebelah kiri itu besar daripada LJ sebelah kanan. Maksudnya dalam dalam urutan ataupun urutan yang betul lah yang kita gendaki. Kita kena buat apa? Kita kena tengok balik arrow kat sini. Haa. Dia akan ulang balik lah. Eh? Akan ulang balik di sini bermaksud dia akan, kalau tadi ni kita buat perbandingan antara item pertama dengan kedua. Sekarang ni kita ulang dan kita buat perbandingan item kedua dengan item ketiga pula. Ha, tu maksud dia. Nah? Ha, begitulah seterusnya. Sebanyak 12 kali dia akan buat iteration ni ataupun lelaran ni untuk menghabiskan satu senarai 14 tu satu senarai 14 item tadi ni. Okey, kat sini kita guna for di mana maksud for dekat sini ialah lelaran itu tetap. Nah, ulangan yang tetap. Kalau 12 kali dia akan settlekan 12 kali tu. Jika tidak, so i sama dengan i tambah 1. So kita tambah 1 G kepada i. Okey, di sini ada satu lagi pembentukan di sini. I sama dengan I tambah satu. Jadi, anak panah ni silap dia perlu naik ke atas ni. Nah, dia pergi ke syarat ni. I kecil sama dengan N tolak satu. So, last sekali kat sini. I kecil daripada N tolak satu. Tapi kalau tidak, jawapannya ialah tidak. Maksudnya I besar daripada N tolak 1. Maka dia akan buat apa? Pergi ke papar senarai. Tamat. Okay, TEM sama dengan LJ uh, di bahagian ni bermaksud dia sedang, dia telah menukar kedudukan sebelah kiri dan sebelah kanan. Okay, selepas itu apa yang berlaku di sini ialah apa yang berlaku di sini ialah dia akan buat penambahan pada nilai J tu. So, J sama dengan J tambah 1. J sama dengan J tambah 1. Ambil kedudukan seterusnya. J seterusnya. Kalau yang ni kedudukan J pertama dengan J kedua kita tambah satu lagi di sini bermaksud sekarang ni J yang kedua dengan J yang ketiga. Maksudnya item yang kedua dengan item yang ketiga. Kalau tadi item pertama dengan item kedua. Begitulah dia akan ulang. Okey, ini untuk TP4 iaitu mengesan dan membaiki ralat sudukuk dan carta alu dalam penyelesaian masalah. Sekian dahulu. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.